Pada bulan September tahun 1941, pengepungan Leningrad bermula. Dikelilingi oleh pasukan Jerman dan Finland, kota itu terpencil dari darat. Di dalamnya, lebih dari 2 juta orang menghadapi kelaparan, kedinginan, dan pengeboman. Bekalan habis, komunikasi terputus, ransum berkurang setiap minggu. Selama musim dingin pertama, suhu mencapai 40 darjah di bawah sifar. Pemanas mati, roti yang dicampur dengan sisa-sisa linen dan kapas hampir tidak mencapai 125 gram sehari. Banyak yang mati di rumah mereka, di jalanan, atau dalam antrean pembahagian. Di bilik mayat, tidak ada lagi tanduk, sumber air membeku. Kota itu menjadi tidak bergerak. Kehidupan tidak berhenti, tetapi berubah. Beberapa bertahan, yang lain tidak. Suara-suara mereka yang ada di sana, diari mereka, surat-surat, gambar, dan cerita, memungkinkan untuk merekonstruksi dengan tepat apa yang dialami. Apa yang sebenarnya dapat difahami dari apa yang mereka alami? Pengepungan bermula, pencerobohan Jerman dan kejatuhan Leningrad. Pada subuh tanggal 22 Jun tahun 1941, operator isyarat Mikhail Neistat menyedari aktiviti yang sibuk di telegraf Leningrad. Mesej-mesej mendesak tiba dari markas besar Tentera Merah meminta dengan segera komandan tentera daerah. Kerana tidak hadir, ketua staf dihubungi yang membaca telegram yang mengesahkan apa yang akan berlaku. Tentera Jerman telah melintasi sempadan, memulakan ofensif yang dikenali sebagai Operasi Barbarossa. Marsekal Timoshenko, komisioner pertahanan pada masa itu, memerintahkan pasukan untuk dikerahkan tanpa melepaskan tembakan, mencerminkan ketidakpastian yang berleluasa. Tidak lama kemudian jelas bahawa ini bukan serangan sempadan, tetapi operasi ketenteraan dengan skala yang sangat besar. Lebih dari 3 juta tentera Jerman bersama dengan kereta kebal dan pesawat maju dari Laut Hitam hingga Baltik. Adolf Hitler telah merancang ofensif itu sejak tahun 1940 dan membenarkannya sebagai perang salib melawan komunisme. Strategi yang dinamakan Barbarossa dikembangkan oleh Friedrich Paulus dan mempertimbangkan perang kilat yang akan membongkar kesatuan Soviet dalam beberapa minggu. Hitler tidak menganggap pakatan tanpa kekerasan yang ditandatangani dengan Stalin sebagai sesuatu yang kekal dan, untuk meyakinkan komando tinggi, mendakwa serangan Soviet yang akan datang sebagai alasan untuk serangan itu. Leningrad, simbol revolusi dan strategik, adalah salah satu sasaran utama. Kumpulan tentera utara yang dipimpin oleh Ritter von Lieb menerima misi untuk menawan kota itu. Di antara pasukannya adalah tentera Küchler dan Busch, serta divisi Panzer dan SS Totenkopf. Georg von Küchler yang memimpin tentera ke-18 dan penyokong kuat rejim Nazi, melaksanakan dengan tegas perintah untuk memusnahkan Komisa Politik Soviet melalui perintah Komisa Befehl. Sejak hari-hari pertama bulan Julai, tentera Jerman maju dengan cepat ke utara. Sementara Reinhardt dan Manstein memecah garis Stalin, Einsatzgruppen melakukan pembunuhan beramai-ramai di kawasan yang diduduki seperti di Kaunas dengan pengetahuan komando Jerman. Luftwaffe memusnahkan barisan Soviet yang mundur dan menghancurkan laluan bekalan. Kliment Voroshilov, tokoh sejarah rejim komunis tetapi tanpa kemampuan taktik yang sesuai, ditunjuk untuk bertanggung jawab atas pertahanan Leningrad. Daripada menyusun pertahanan bertingkat, dia memilih untuk membangun satu barisan di Sungai Luga, memobilisasi warga sipil tanpa latihan atau kondisi keselamatan. Anak-anak, wanita, dan orang tua dikirim untuk menggali parit, sementara unit-unit Tentera Merah dimobilisasi secara kacau, seringkali tanpa terlibat dalam pertempuran. Kekacauan itu diperburuk oleh kesalahan logistik dan tidak adanya garis komando yang koheren. Voroshilov, tanpa persiapan modern, bertaruh pada pembentukan batalion belakang dan milisi rakyat, bersenjatakan senapan berburu, bahan peledak improvisasi, dan bahkan pedang yang ditarik dari museum. Keperluan asas artileri dan amunisi tetap terabaikan. Ini diperburuk oleh keputusannya untuk menghalang konvoi dengan makanan yang dikirim oleh Kementerian Perdagangan, kerana takut menerima bantuan dapat ditafsirkan sebagai tanda kelemahan. Bekalan dialihkan dan tidak sampai ke destinasi.
Kegagalan dalam kepemimpinan tentera kelihatan jelas. Milisi yang terdiri daripada remaja bertempur tanpa persiapan yang sebenar, sementara para komandan kekurangan arahan yang jelas. Evakuasi warga sipil dilakukan tanpa koordinasi. Mereka yang berjaya masuk ke kota tidak mendapat buku ransum sehingga dikeluarkan dari sistem pengedaran makanan. Keadaan semakin buruk dengan cepat. Pada tanggal 8 Ogos, pasukan Jerman menembusi garis Luga, dan pada tanggal 20 bulan yang sama, mereka merebut Chudovo. 10 hari kemudian, Mengga jatuh, memotong jalur kereta api terakhir menuju Leningrad. Pada tanggal 8 September, pendudukan Shlisselburg menutup pengepungan. Kota itu sepenuhnya terpencil dari darat. Dari utara, pasukan Finland, sekutu Paksi, memperkuat blokade. Pada hari yang sama, pengeboman udara menghancurkan gudang makanan Badaev, memusnahkan ribuan tan bekalan. Api terlihat dari seluruh penjuru kota. Ransum dikurangkan hingga minimum, dan kelaparan yang belum pernah terjadi sebelumnya bermula. Ofensif udara dan darat digabungkan dengan strategi pemusnahan melalui kelaparan. Komando Tinggi Nazi memutuskan untuk tidak menduduki Leningrad, tetapi membiarkannya mati perlahan-lahan. Pembekalan makanan ke kawasan yang diduduki dihentikan dan perintah dikeluarkan untuk menembak setiap warga sipil yang cuba melarikan diri. Sementara itu, Stalin menyadari keseriusan situasi, menggantikan Voroshilov dengan Georgi Zhukov pada tanggal 11 September. Pertukaran itu didahului oleh laporan yang menunjukkan kekurangan taktik komando sebelumnya, penggunaan artileri yang tidak efisien, penempatan yang kacau, dan ketergantungan pada milisi tanpa sumber daya. Voroshilov meninggalkan kota dengan pesawat pada malam yang sama. Walaupun terjadi bencana, dia tidak diadili atau dihukum kerana kedekatannya dengan Stalin. Ini bukan kali pertama Voroshilov menunjukkan kegagalan jenis ini. Semasa Perang Musim Dingin melawan Finland, yang bermula pada tahun 1939, pengurusannya sudah terbukti tidak efektif. Dia mengabaikan amaran logistik dan menafikan persenjataan moden kepada pasukan, menolak usulan manuver strategik. Ketika barisan depan terhenti, dia digantikan oleh Timoshenko, yang berjaya memecah perlawanan Finland dan memaksa gencatan senjata. Namun, Voroshilov mengatur perayaan di Leningrad dengan memberi penghargaan kepada unit-unit yang bahkan tidak terlibat dalam pertempuran. Setelah konflik itu, dia menyalahkan kesalahan pada laporan yang salah yang dia sendiri abaikan. Peranannya semasa pembersihan tentera pada tahun 30-an, di mana dia menyokong penghapusan komandan profesional seperti Marsekal Tukhachevsky, telah menyumbang kepada kemerosotan kemampuan tentera merah. Kekurangan pegawai yang kompeten pada tahun 1941 adalah salah satu penyebab disorganisasi cepat di hadapan kemajuan Jerman. Gabungan keputusan yang salah, kelalaian logistik, dan pembersihan dalaman mengakibatkan pertahanan yang lemah dan improvisasi pada saat yang genting. Akibatnya segera, kota itu terpencil, tanpa bekalan, tanpa evakuasi yang memadai, dan dengan ribuan warga sipil terperangkap. Pengepungan Leningrad bermula dalam kondisi terburuk. Knyazev dan hari-hari sebelumnya, kekacauan, keheningan, dan penantian. Pada hari Ahad, 22 Jun tahun 1941, rutin di Leningrad terganggu secara tiba-tiba. Sementara penduduk menikmati pagi musim panas yang tenang, berita yang mengubah hidup mereka tiba. Jerman telah memulakan pencerobohan ke atas kesatuan Soviet. Pengesahan melalui radio pada hari yang sama adalah kejutan yang tidak dijangka. Georgi Knyazev, pengarah Arsip Akademi Sains, ingat sedang membaca tentang penemuan arkeologi di Samarkand ketika menerima berita itu. Segera, dia mula mencatat peristiwa-peristiwa dalam diari pribadinya. Suasana di kota itu pada zahirnya tidak berubah selama hari-hari pertama. Ramai yang berfikir bahawa perang tidak akan sampai ke Leningrad. Elena Skrjabina sedang menyiapkan percutian keluarga ke Peterhof ketika suaminya, setelah mendengar khabar angin, memintanya untuk tinggal di rumah. Joseph Finkelstein, seorang jurutera, memerhatikan reaksi orang ramai ketika mendengar pengumuman rasmi di hadapan pembesar suara awam. Pada 27 Jun, penduduk dipanggil untuk membina kubu.
Lelaki dan wanita berusia antara 16 dan 50 tahun diatur untuk menggali parit di sekitar kota. Giliran dibahagikan mengikut pekerjaan. Elena Kochina, seorang pekerja makmal, menyebut penyertaan wanita yang bersemangat dalam pekerjaan pertahanan. Ketibaan Kliment Voroshilov pada 11 Julai memperhebatkan pekerjaan. Jam kerja dilanjutkan hingga 12 jam tanpa rehat dalam keadaan yang melelahkan. Secara serentak, rupa bandar mula berubah. Beg pasir dipasang di hadapan bangunan-bangunan ikonik, patung-patung ditutup, dan salib kertas diletakkan di tingkap-tingkap. Menurut Lydia Ginsburg, langkah-langkah ini memberi kota perasaan aman menghadapi apa yang akan datang. Namun pihak berkuasa mengawal maklumat, radio dirampas dan siaran hanya dibenarkan melalui pembesar suara. Ketika Peskov jatuh pada 8 Julai, akhbar menyebutnya 4 hari kemudian. Peninggalan menimbulkan khabar angin yang tersebar dengan cepat. Keraguan tercermin dalam frasa seperti, "Kita menang, tetapi mereka terus maju." Penapisan mencetuskan suasana curiga. Pengumuman berhenti tram dielakkan dan polis menerima aduan berterusan mengenai mata-mata yang diduga. Kochina menceritakan insiden diskriminasi berdasarkan pakaian. Ketegangan juga mempengaruhi hubungan keluarga. Perdebatan mengenai memindahkan anak-anak memecah belah banyak keluarga. Ucapan rasmi tidak menimbulkan kepercayaan. Kemunculan Zhdanov dilihat dengan acuh tak acuh dan intervensi radio Stalin pada 3 Julai terasa hambar bagi banyak orang. Represi terus aktif. Orang ditahan tanpa penjelasan. Dalam konteks itu, pemerintah membentuk tentera rakyat yang terdiri daripada sukarelawan dan pekerja. Finkelstein mendaftar awal walaupun di banyak kilang pekerja ditekan untuk mendaftar. Unit-unit yang dibentuk kekurangan latihan dan sumber daya. Pada pertengahan Julai dengan ketibaan pasukan Jerman di Luga, beberapa dihantar ke barisan depan dan musnah. Sementara itu, pada 18 Julai sistem ransum makanan ditetapkan. Peta juga ditarik balik dan evakuasi Hermitage dimulakan. Kekurangan maklumat menyebabkan ketidakpastian. Ryabinkin, seorang remaja, mula menyimpan buku nota di mana dia mencatat rutinitasnya. Ibunya memperingatkannya bahawa sekiranya dia menghilang, bibinya akan menjaganya. Pada minggu yang sama, penerbangan pengintaian musuh bermula. Walaupun tidak ada pengeboman langsung, penggera berbunyi terus-menerus. Pada 10 Ogos, evakuasi besar-besaran wanita dan anak-anak bermula. Namun, kereta api dengan para pengungsi dihantar ke kawasan yang terancam. Beberapa konvoi dibom seperti di Lychkovo. Fedulov menceritakan adegan kehancuran. Banyak ibu melakukan perjalanan untuk menyelamatkan anak-anak mereka tanpa jaminan akan menemukan mereka hidup-hidup. Pada 25 Ogos, perkhidmatan kereta api terakhir dari Leningrad terputus. Kota itu sepenuhnya terpencil. Knyazev mengkritik keras pihak berkuasa dalam diarinya. Bekalan makanan tidak mencukupi. Orang-orang pergi ke pedalaman mencari sumber makanan apapun. Zhdanov mengeluarkan seruan yang menyeru patriotisme penduduk. Pada 1 September, komposer Dmitri Shostakovich mengumumkan karya baru. Pengumumannya diterima dengan emosi. Pada masa yang sama, pertahanan diimprovisasi, barikade, meriam yang digunakan semula, struktur kasar. Ryabinkin menulis rancangan rahasia untuk menghentikan musuh, menunjukkan kecemasan umum. Pada 8 September, pengepungan bermula, komunikasi terputus, ransum dikurangkan hingga tahap kritikal. Serangan udara menjadi lebih kerap. Lebih dari 15.000 bom pembakar jatuh pada bulan itu. Penduduk bercakap tentang cahaya aneh di langit dan penyabot. Kota itu memasuki tahap baru, ditandai dengan perjuangan harian untuk bertahan hidup. Dengan kedatangan cuaca dingin, keputusasaan meningkat. Perdagangan ditutup dan orang-orang menukar barang-barang mereka dengan makanan. Knyazev menghadapi kekosongan roti di lemarinya, memasang kait di siling, mencerminkan keputusan terakhir. Begitulah bermulanya tahap paling sukar bagi Leningrad. Pengepungan itu bukan hanya bertujuan untuk mencekik kota secara militer, tetapi juga untuk menghancurkannya secara rohani. Penduduk menghadapi ancaman yang melampaui musuh yang terlihat. Kelaparan, ketakutan, dan disinformasi menjadi musuh sehari-hari. Tanah terkutuk, perangkap Neva.
Pada 11 September tahun 1941, Georgi Zhukov tiba di Leningrad setelah penerbangan berisiko yang dikawal oleh pesawat pejuang pengebom Soviet. Dia membawa perintah langsung dari Stalin yang menempatkannya di barisan hadapan pertahanan kota, menggantikan Kliment Voroshilov. Sebaik sahaja mendarat, dia membatalkan langkah yang sebelumnya disetujui oleh Zhdanov dan Voroshilov, penenggelaman armada Baltik. Bagi Zhukov, mempertahankan kapal adalah penting dalam strategi pertahanan. Beberapa minggu sebelumnya, evakuasi Tallinn ke Kronstadt berakhir dengan tragedi. Armada yang terdiri dari kapal perang, kapal kecil, dan kapal awam yang penuh dengan pelarian menjadi sasaran serangan udara dan ranjau Jerman. Lebih dari 50 kapal hilang dan dianggarkan lebih dari 17.000 orang meninggal dunia selama operasi itu. Zhukov memerintahkan untuk menonaktifkan muatan peledak yang ditempatkan di kapal dan menyebarkannya kembali sebagai platform artileri terapung. Dengan demikian, 338 meriam armada dimasukkan sebagai bagian dari pertahanan pantai kota. Ketika mengambil alih komando, dia mengatur kembali skema ketenteraan. Dia membagikan Leningrad menjadi 6 sektor pertahanan, memperkuat garis dengan benteng, dan mengerahkan persenjataan anti kereta kebal. Dia mengkritik kekacauan dalam komando sebelumnya dan menghapuskan langkah-langkah yang dianggapnya tidak berguna, seperti kereta kebal kayu yang digunakan sebagai umpan. Untuk menegakkan ketertiban, dia menetapkan disiplin yang ketat. Mereka yang meninggalkan kedudukan mereka tanpa izin akan dihukum mati. Walaupun ada indikasi bahwa musuh tidak akan melancarkan serangan frontal, Zhukov berpegang pada hipotesis itu. Dia mengabaikan laporan yang menunjukkan strategi pengepungan yang berpanjangan oleh Jerman. Dalam konteks itu, dia memaksa tentera ke-8 untuk melancarkan serangan dari Oranienbaum walaupun keadaannya rapuh. Operasi itu gagal, menyebabkan sejumlah besar korban. Dia juga memerintahkan untuk memperkuat Pulau Oreshek di timur Tasik Ladoga. Semasa perjalanan siang hari ke pulau itu, pesawat Jerman memusnahkan kontingen pertama. Dari 200 askar yang membentuk gelombang pertama, hanya selusin yang berjaya mencapai tujuan. Dalam percubaan lain, Zhukov mendorong penyeberangan Neva untuk mengambil kedudukan di tebing timur, berhampiran Nevskaya Dubrovka. Di titik itu, kepala jambatan Nevsky terbentuk. Askar Soviet menyeberangi sungai dengan rakit improvisasi di bawah tembakan artileri musuh yang berterusan. Kerugian sangat dahsyat sejak hari-hari pertama. Walaupun mereka berjaya menetap sebentar di seberang Neva, serangan itu tidak terkonsolidasi. Tentera ke-54 di bawah komando Kulik tidak bertindak balas tepat pada masanya dan pihak Jerman memanfaatkan untuk memperkuat kedudukan mereka. Tembakan musuh ke atas kepala jambatan sangat kejam. Jalur itu dipenuhi dengan brigade dan divisi yang musnah dalam beberapa minggu. Beberapa formasi bahkan berkurang menjadi kurang dari 200 orang. Ramai pejuang adalah remaja tanpa pengalaman ketenteraan. Dijuluki Nevsky Piatachok, tanah itu mengalami ribuan pengeboman setiap hari. Pada 5 Oktober, Stalin memanggil Zhukov ke Moskow. Zhdanov mengambil alih komando tempatan. Serangan dari Nevsky berterusan tanpa mencapai hasil. Kerugian bertambah sementara laluan strategik lain, seperti Schlisselburg, tidak mendapat bantuan yang mencukupi. Tekanan pengepungan menjadi semakin tidak tertahankan. Bekalan gagal dan semangat runtuh. Hukuman mati kerana desersi meningkat. Diari askar menceritakan adegan kelaparan, pencurian, dan kekecewaan terhadap kepemimpinan yang stagnan. Ransum dikurangkan hingga tahap minimum. Pada 20 Oktober, percubaan serangan lain dilakukan untuk memecahkan pengepungan. Walaupun mengerahkan ribuan orang dan hampir 100 kereta kebal, artileri Jerman dengan mudah menahan kemarahan. Walaupun mengalami kemunduran, Stalin menuntut serangan baru. Dengan kedatangan musim dingin, keadaan semakin buruk. Penyeberangan Neva menjadi mustahil kerana ais dan kekurangan gizi semakin parah. Zhdanov mendorong pembinaan garis bekalan melalui Tasik Ladoga. Namun serangan dari Nevsky berterusan tanpa kemajuan yang signifikan. Bahkan percubaan dilakukan untuk memperkuat kepala jambatan dengan kereta kebal ringan yang terbukti tidak efektif. Beberapa yang sampai dilumpuhkan atau dimusnahkan.
Sebagai jalan terakhir, operator radio dihantar untuk menjaga komunikasi dengan pasukan yang terperangkap. Pada 26 November, serangan balas terakhir dilancarkan. Tanpa sokongan atau persenjataan yang memadai, ribuan askar dihantar ke medan terbuka. Pembunuhan beramai-ramai tidak dapat dielakkan. Sebagai tindak balas, pihak yang bertanggung jawab dicari. Kolonel Frolov dan Komisar Ivanov yang menolak untuk melaksanakan perintah bunuh diri diadili dan ditembak. Sementara itu, penduduk awam menderita di bawah pengeboman berterusan. Percubaan untuk melarikan diri ditolak oleh perintah Komando Tinggi Jerman. Bekalan makanan habis. Tanah beku digali untuk mencari akar atau ubi. Di beberapa sektor, kes kanibalisme didokumentasikan. Dari kedudukan mereka, artileri Jerman mengebom kota tanpa henti. Sekolah, rumah sakit, dan tempat tinggal sering menjadi sasaran. Askar Jerman mendapat arahan untuk menembak warga sipil yang cuba melarikan diri. Pada 13 Disember, Komando Tinggi Jerman menyimpulkan bahawa perlawanan tidak akan bertahan lama. Harapannya adalah agar penduduk perlahan-lahan menyerah kerana kelaparan. Kepala Jambatan Nevsky menjadi simbol pengorbanan Soviet. Ribuan nyawa hilang dalam percubaan sia-sia untuk memecahkan pengepungan. Tekanan ke atas kota tidak berkurang. Tanah itu yang penuh dengan mayat dan api merangkum drama Leningrad. Perjuangan sengit tanpa harapan segera, di mana setiap percubaan untuk bertahan menelan ratusan nyawa dan bahkan itu tidak cukup untuk membuka ruang bernafas. Leningrad membeku, ransum minimum. Selama bulan Desember tahun 1941, Axel Reichert, saintis di Institut Zoologi Leningrad, terus fokus pada karyanya tentang fauna Soviet, meskipun kelaparan yang melemahkannya hari demi hari. Sebagai pakar dalam koleoptera, dia telah mengabdikan hidupnya untuk mempelajari serangga. Walaupun kesihatannya merosot, dia tetap meneruskan penyelidikannya, mencatat setiap pemerhatian dengan teliti. Dia pernah ditahan pada tahun 1938 oleh NKVD bersama dengan rakan-rakan lain yang memiliki nama asing, walaupun dia dibebaskan setahun kemudian dan dapat meneruskan pekerjaannya. Berusia 50 tahun ketika pengepungan bermula, Reichert bergilir-gilir antara melindungi koleksinya, mengawasi dari atap institut, dan terus menulis. Dia mempertahankan sistem kerja yang ketat dengan buku catatan dan tinta Cina, bahkan mencatat gangguan yang disebabkan oleh howitzer. Pada bulan Desember dia menulis, "Jika saya tidak mati kelaparan, saya akan berjaya." Tidak lama kemudian dia ditemukan mati di mejanya berpakaian rapi. Kota itu menderita kelaparan yang semakin meningkat. Elena Kochina, yang menikah tidak lama sebelum pencerobohan, menceritakan dalam diarinya perubahan yang disebabkan oleh pengepungan pada suaminya Dima. Awalnya penyayang, dia mulai menunjukkan tanda-tanda kemerosotan moral. Dia mencuri makanan, menyerang seorang anak, dan mengembangkan strategi untuk mencuri roti. Elena mengamatinya dengan ketakutan kerana kemerosotannya mencerminkan pembusukan kota. Dalam tulisannya dia menggambarkan adegan penjarahan, kekerasan dan keputusasaan. Laporan Jerman mengesahkan bahawa penduduk tidak lagi menanggapi penggera artileri dan orang-orang jatuh kelaparan di jalanan. Bantuan timbal balik menjadi tidak mungkin kerana keletihan umum. Komando Tentera ke-18 melarang pasukannya bercakap tentang kelaparan untuk mengelakkan krisis moral. Namun banyak askar tahu apa yang berlaku. Di tengah penderitaan, teater menawarkan perlindungan emosi. Teater komedi musikal menjadi ruang pelarian. Walaupun dalam keadaan yang ekstrim, pelakon dan pemuzik terus tampil. Nikolai Rudashevsky dan Tamara Salnikova menceritakan bagaimana mereka hidup dan tidur di teater untuk terus berlakon. Bahkan ketika seorang pelakon meninggal dunia di antara babak, seluruh pemain memutuskan untuk meneruskan demi penonton. Institut Genetik Tumbuhan juga menjadi pentas perlawanan. Para pekerjanya melindungi koleksi benih dan umbi yang luas. Walaupun mereka mati kelaparan, mereka tidak menyentuh bekalan. Mereka memikirkan generasi masa depan. Di jalanan, tindakan solidarity bergantian dengan tindakan egoisme dan keputusasaan. Zoya Taratinova, seorang remaja, berjaya melindungi muatan roti dengan bantuan orang ramai. Hadiah sepiring gandum dari kenalan menghiburkan keluarga Andrei Krukov. Tetapi ada juga pencurian, penjarahan,
dan sikap acuh tak acuh yang semakin meningkat terhadap penderitaan orang lain. Museum Hermitage, walaupun miskin, tetap aktif berkat tenaga generator Angkatan Laut. Alexander Boldirev, salah seorang pekerjanya, menggambarkan kekurangan makanan dan bahan bakar. Dingin menjadi tidak tertahankan dan bekalan makanan tidak mencukupi. Catatan pribadi warga seperti Yuri Bodunov, Yuri Ryabinkin, dan Elena Skrjabina menceritakan kemerosotan fizikal yang membimbangkan. Pada pertengahan Januari, kematian mencapai angka astronomi. NKVD melaporkan kes kanibalisme, pencurian roti, dan keputusasaan umum. Kanibalisme diadili oleh Mahkamah Tentera dan hukuman dilaksanakan. Popkov, wali kota Leningrad, cuba menenangkan penduduk dengan ucapan optimis, tetapi ketidakpuasan meningkat. Banyak pegawai telah dievakuasi dan ketidaksetaraan dalam pembahagian makanan sangat ketara. Kantin eksklusif seperti kantin nombor 12 yang ditujukan untuk pegawai tinggi menerima bekalan yang besar sementara seluruh penduduk kelaparan. Walaupun begitu, tindakan belas kasihan semakin banyak. Kumpulan kejiranan diatur untuk bertahan hidup bersama, berkongsi sumber daya dan saling menyokong. Alexandra Shustova menggambarkan bagaimana kumpulannya tetap bersatu dengan memasak dan saling membantu. Anatoly Molchanov menekankan pentingnya memiliki pemimpin dalam kumpulan ini yang menjaga semangat semua orang. Di Institut Seni Bina, Nikolai Baranov mengambil bahagian dalam pertemuan di mana masa depan Leningrad dibincangkan sebagai tindakan perlawanan simbolik. Harapan untuk pembangunan semula mengekalkan semangat beberapa orang. Sementara itu, pihak Jerman menganalisis kemungkinan penggunaan gas beracun, tetapi mereka tidak memiliki persenjataan yang diperlukan. Kelaparan tetap menjadi strategi utama mereka. Pada akhir Januari, laporan menunjukkan bahawa mayat menumpuk di halaman dan jalanan. Ais menghalang penguburan dan mereka dibiarkan menumpuk. Di rumah sakit seperti Alexandrovskaya, lebih dari 1,000 mayat menumpuk. Kanak-kanak sangat rentan. Cacar menambah penyebab kematian. Pihak berkuasa meningkatkan ransum, tetapi pembahagiannya sangat buruk sehingga roti tidak sampai. Kota itu mengalami saat terburuknya. Di tengah tragedi ini, kisah kemanusiaan terus muncul. Seorang wanita berkongsi roti dengan seorang lelaki yang pengsan. Kanak-kanak diselamatkan oleh ibu-ibu yang mengorbankan sedikit yang mereka miliki. Kumpulan kejiranan menjaga anggota mereka. Tetapi ada juga yang runtuh secara moral. Seorang arkitek mengusir isteri dan anak perempuannya untuk menyimpan ransumnya. Faina Viktorovna, seorang bidan, menerima makanan sebagai ganti melakukan pengguguran, mengumpulkan bekalan, dan menolak untuk membantu jiran yang kelaparan. Pada akhir Januari, stesen PAM terakhir berhenti berfungsi. Penduduk mengambil air dari sungai membentuk rantai manusia. Walaupun pihak berkuasa mengumumkan ransum baru, mereka tahu mereka tidak dapat memenuhinya. Kota itu telah memasuki fasa paling kritikalnya. Leningrad, walaupun diambang keruntuhan, masih bertahan. Januari hitam, bulan paling kejam dalam pengepungan. Pada 28 Januari tahun 1942, di bawah deruan artileri Jerman yang berterusan, Nikolai Gorshkov menggambarkan dalam diarinya situasi putus asa di Leningrad. Suhu telah turun hingga 45 darjah di bawah sifar dengan angin timur laut yang tidak henti-hentinya. Pengeboman Jerman menyebabkan kebakaran berterusan di kota, diperburuk oleh pemanas yang rosak dan dipasang dengan buruk di bangunan-bangunan. Banyak bangunan tinggi terbakar tanpa terkawal. Pasukan bomba tidak berfungsi. Kekurangan air menghalang sebarang percubaan pemadaman. Gorshkov menceritakan bahawa tanpa harapan untuk menyelamatkan rumah mereka, para jiran melemparkan barang-barang dari tingkap dengan harapan menyelamatkan sesuatu. Vladimir Zant, seorang anak lelaki berusia 14 tahun, menggambarkan pengepungan. Dia melukis sebuah rumah yang musnah akibat howitzer, warga yang mengambil air dari sungai Neva, dan sebuah bangunan yang terbakar di Jalan Ligovsky. Di bawah gambar terakhir, dia menulis, tidak ada yang dapat melarikan diri. Kebakaran merebak selama berhari-hari. Dmitri Likachev ingat bahawa pemanas improvisasi sering menyebabkan tragedi, dan penduduk yang lemah hampir tidak dapat bertindak balas.
Pada suatu kesempatan, bom pembakar menembusi sebuah bangunan di Jalan Suvorovsky, meruntuhkan tangga dan mencetuskan api. Terperangkap, beberapa memilih untuk melompat dari tingkap. Janji untuk meningkatkan ransum roti menjadi kejam. Pada hari yang dijadwalkan untuk pelaksanaannya, kedai roti ditutup kerana kekurangan air. Elena Kocina menceritakan bagaimana mereka yang masih dapat berjalan membentuk rantai manusia dari Neva ke sebuah kedai roti, saling menghulurkan baldi air beku. Walaupun berusaha keras, hanya sedikit roti yang dihasilkan. Vera Inber menulis dengan cemas, "Tidak ada air. Jika kedai roti tutup, walaupun hanya 1 hari, apa yang akan terjadi?" Pada hari 26, Inber mengesahkan kelanjutan kekurangan bekalan. Kocina juga mencatat bahawa bekalan makanan telah berhenti sepenuhnya. Orang-orang pengsan atau meninggal dunia dalam barisan, namun dorongan untuk membantu tetap ada. Ludmila Anopova menggambarkan bagaimana para jiran menurunkan kereta luncur dan baldi ke Neva untuk mengangkut air. Di antara mayat yang berpakaian atau ditutup dengan selimut, usaha itu sia-sia. Pada malam itu, Elena Skerjabina menulis, "Tidak ada kedai roti yang memenuhi kuota mereka." Pada 27 Januari, Alexander Boldirev menyatakan bahawa perjuangan tunggalnya adalah untuk bertahan hidup. Sungai Fontanka tercemar dan tidak ada lagi rokok. Krisis itu mengungkapkan sisi paling gelap manusia. Lydia Okhabkina telah berpindah dengan anak-anaknya ke rumah seorang kenalan. Tidak lama kemudian, tuan rumah menghabiskan ransumnya dengan segera dan akhirnya mencuri sedikit makanan yang dimilikinya. Akhirnya, dia mengaku telah kehilangan buku ransumnya. Okhabkina kembali ke rumahnya. Bersama anak-anaknya, mereka membakar perabot lama dan mencari arang batu. Dikalahkan oleh kelaparan, dia berlutut untuk berdoa, memohon kematian yang cepat dan bersama-sama. Keesokan harinya, seorang askar tentera merah mengetuk pintunya dengan bungkusan yang dihantar oleh suaminya, berisi beras, semolina, dan biskut. Pada hari itu, kebakaran berterusan. Roti masih belum sampai. Pada pukul 3 pagi, barisan yang tidak berkesudahan sudah terbentuk. Ramai yang tidak datang ke kilang. Di kantin sup cepat habis. Jalanan sunyi, kecuali kerumunan di depan kedai. Tanpa elektrik, para pekerja menunggu dengan sia-sia untuk penyambungannya semula. Gorshkov menunjukkan bahawa beberapa sektor terbakar tanpa terkawal. Kabar angin tentang serangan dan kanibalisme semakin banyak. Pihak berkuasa lumpuh. Igor Chaiko mencatat bahawa kota itu telah mencapai titik kehancuran. Buku ransum baru yang dijadualkan untuk akhir bulan belum dibagikan, yang terbukti fatal bagi banyak orang. Vasily Vladimirov, berusia 17 tahun, memulakan diarinya setelah kematian abangnya Boris. Dia menggambarkan sebuah kota tanpa lampu, tanpa pemanas, tanpa air. Mereka menggunakan gam dan kulit rebus sebagai makanan. Tingkap yang pecah ditutup dengan cardboard. Ketika keluar, mereka menemui mayat beku. Dianggarkan hingga 20.000 orang meninggal dunia setiap hari. Diet yang kekurangan lemak menghancurkan kesihatan. Boris, setelah menerima sepotong roti dari seorang dokter, tidak dapat mencernanya. Sup adalah air dengan tepung. Pada 27 Januari, tidak ada roti. Pada 28, ibunya menghabiskan 19 jam dalam barisan tanpa mendapatkan makanan. Pada 29, termometer menunjukkan minus 41 darjah Celcius. Sup hanya mengandungi gam dan beras, teh, air dengan garam. Tanpa kayu bakar, Vladimirov menulis, "Kita akan mati kelaparan dan kedinginan." Pada hari yang sama, Geri Rostov, berusia 9 tahun, melukis pisau memotong roti. Di bawahnya dia menulis, "Saya sangat lapar." Vera Inber memerhatikan bahawa semua pagar telah dicabut untuk kayu bakar. Hanya tinggal berdiri pohon birch dan linden berusia berabad-abad. Laporan rahsia NKVD mengesahkan bahawa peningkatan ransum roti tidak memperbaiki keadaan. Kekurangan air, elektrik, dan bahan bakar meruntuhkan semangat. Penapisan mengumpulkan kritikan yang semakin keras. Sepucuk surat yang dipintas berbunyi, "Leningrad kini menjadi rumah pengebumian. Jalanan adalah jalan raya orang mati. Semuanya lumpuh."
Antara 25 Januari dan 15 Februari, penghantaran pos dari Leningrad ditangguhkan untuk mengelakkan kebenaran sampai keluar. Dalam barisan untuk roti, komen-komennya pahit. Di Smolny, para pemimpin mempunyai makanan panas, elektrik, dan pemanas. Seorang pembuat roti, Silin, menceritakan bahawa para pegawai mengelakkan barisan. Zdanov disebut secara langsung. Seorang akuntan teater komedi musikal berkomentar, Zdanov sarapan coklat di tempat tidur sementara kita mati kelaparan. Pemimpin itu menggarisbawahi frasa itu dan meminta agar orang yang bertanggung jawab dihukum. Pihak berkuasa menumpukan usaha untuk menindas pembangkangan. Pada 29 Januari, NKVD melaporkan penangkapan pekerja dari sebuah klinik yang dituduh menyebarkan maklumat mengenai kematian dan penyakit. Pada 31 Januari, Alexander Boldyrev menulis bahawa kakinya tidak responsif dan bahawa keesokan harinya juga tidak akan ada roti. Kereta luncur mengangkut beberapa mayat secara serentak. Alexandra Ivanova, setelah kehilangan ayahnya, 3 anak saudara dan seorang bibi, membawa mereka ke kuburan. Dia tidak menemukan keranda dan menutupi ayahnya dengan kemeja. Igor Chaiko menceritakan bahawa mayat-mayat yang dibungkus dengan kain berwarna-warni diletakkan di salji agar pasukan pengumpul dapat menemukannya. Panen warna ini menjadi kebiasaan. Beberapa ibu membawa anak-anak mereka yang telah meninggal dunia dengan martabat yang menyayat hati. Tamara Zaitseva ingat bahawa buku direbus dan tali pinggang dikunyah. Di lingkungannya, seorang ibu memakan putrinya. Matt Sundakov ingat ibunya mengumpulkan remah-remah dengan jarinya di atas meja. Sofia Buryakova mengunjungi abangnya setiap hari yang sedang dalam pemulihan. Pada 30 Januari dia memintanya untuk tidak absen. Tetapi putranya yang sedang cuti dari barisan depan tiba-tiba datang dan dia tidak pergi. Ketika dia kembali, dia mengetahui bahawa abangnya telah meninggal dunia. Dia curiga bahawa abangnya dibunuh kerana buku ransumnya. Pada 31 Januari, Igor Chaiko terbaring di tempat tidur tanpa tenaga. Seorang teman berjalan kaki bermil-mil di salji untuk membawakannya makanan. Kaki tangan kesihatan terus mengunjungi rumah-rumah mencari anak-anak yatim piatu. Seorang doktor menemukan 3 mayat di sebuah bilik beku. Seorang wanita, seorang remaja, dan seorang bayi. Seorang gadis kecil, satu-satunya yang selamat, cuba menghidupkan kembali ibunya dengan tuala. Pada 4 Februari, Mikhail Noshrev menulis bahawa kota itu telah kehilangan semua ciri peradaban. Orang mati menumpuk dan makanan diperoleh dengan cara yang tidak terkatakan. Namun dia cuba menyelamatkan seorang lelaki yang pengsan. Di rumah sakit, dia menyaksikan kengerian. Taman dan lorong penuh dengan mayat, kaki tangan yang tidak berperasaan. Dia menyimpulkan dalam diarinya, "Hari ini saya memahami makna kata kengerian. Garis tipis, pembahagian, pelarian dan kehancuran." Pada hari-hari pertama bulan Disember tahun 1942, sebuah jalan sementara ditarik di atas permukaan beku Tasik Ladoga yang bertujuan untuk menghubungkan Leningrad dengan wilayah yang dikawal oleh seluruh kesatuan Soviet. Laluan kecemasan ini yang diaktifkan oleh Tentera Merah membenarkan pengangkutan bekalan penting ke kota dan keluarnya sebahagian warga sipil. Walaupun kemudian akan dikenang sebagai jalan kehidupan, minggu-minggu pertamanya gagal membalikkan keruntuhan makanan yang melanda penduduk. Dibina di bawah suhu ekstrim, laluan bermula di titik-titik kereta api berhampiran Tikvin dan membentang hingga pelabuhan Osinovets di tepi barat Tasik. Dari sana, muatan dipindahkan ke trak dan kereta luncur yang melintasi ais menuju kota yang dikepung. Perjalanan perdana berakhir dengan tragis. 157 kenderaan musnah akibat ais atau serangan musuh. Para pemandu membiarkan pintu terbuka untuk melarikan diri sekiranya terjatuh, yang pada gilirannya mendedahkan mereka kepada pengeboman udara, kerana mereka harus menghidupkan lampu untuk berorientasi dalam kegelapan. Seiring berjalannya musim dingin, organisasi dan kecekapan pengangkutan meningkat. Pada akhir Desember, sekitar 4.000 kenderaan tiba setiap hari dengan kira-kira 700 tan muatan. Pada bulan Januari, jumlah bekalan harian meningkat 2 kali ganda. Vera Rogova,
yang bertanggungjawab mengatur lalu lintas di atas ais, menceritakan bahawa tidak ada tempat perlindungan bagi kaki tangan dan giliran berterusan. Walaupun peraturan yang memerlukan jarak antara kenderaan, banyak yang maju berkelompok untuk memastikan jumlah penghantaran sebanyak mungkin. Ivan Krylov yang bertanggungjawab atas pemunggahan di tepi timur Tasik menggambarkan hari-hari penuh dengan memunggah karung gandum, gula dan drum bahan bakar di bawah tembakan berterusan. Menurut kata-katanya, mereka tahu bahawa setiap muatan yang dipunggah mewakili ransum sara hidup bagi ribuan orang yang terperangkap di Leningrad, di mana roti harian hampir tidak mencapai 125 gram. Walaupun kapasiti pengangkutan meningkat, pengedaran di kota tidak merata. Pada pertengahan Februari, ketika jalan membenarkan masuknya 3,000 tan setiap hari, aduan mengenai pengalihan makanan tetap ada. Dalam barisan, terdengar bisikan bahawa gudang parti dipenuhi sementara penduduk terus runtuh. Beberapa pekerja negara dituduh menyimpan bekalan secara rahsia. Evakuasi warga sipil yang dirancang sejak awal Disember telah ditangguhkan. Idea awalnya adalah untuk mengeluarkan 5,000 orang setiap hari mulai 10 Disember. Tetapi setelah pertemuan dengan Stalin, Zhdanov menangguhkan operasi dengan alasan bahawa keluarnya besar-besaran dapat ditafsirkan sebagai tanda kelemahan. Baru pada Februari tahun 1943, dengan ofensif tentera yang terhenti dan suhu yang stabil, pemindahan penduduk dilanjutkan. Pavel Luknitsky, seorang penulis kronik rasmi, menemani salah satu konvoi keberangkatan pertama. Berbeza dengan kenderaan yang masuk dengan disiplin, yang berangkat membawa penumpang yang putus asa, banyak di antaranya tanpa izin rasmi. Di bahagian yang paling jauh dari kawalan tentera, beberapa warga sipil menawarkan makanan atau pakaian hangat sebagai ganti tempat di trek. Yang lain cuba maju dengan berjalan kaki, mendedahkan diri mereka kepada retakan tersembunyi atau ranjau yang disamarkan di antara salji yang diletakkan oleh Luftwaffe. Perbezaan kondisi antara para pengungsi juga menimbulkan ketegangan. Sementara beberapa diangkut dengan kenderaan yang dipanaskan, kebanyakan melakukan perjalanan dengan trek terbuka. Elena Skerjabina menceritakan bagaimana selama perjalanan, beberapa penumpang meninggal dunia akibat hipotermia. Dalam satu kejadian, seorang anak kehilangan kesedaran ketika melihat orang lain makan tanpa berkongsi makanan. Elena Kochina mencatat telah mendengar pekerja sistem logistik membual tentang bekalan yang ada, tidak menyedari penderitaan yang mereka saksikan. Di pos-pos perubatan sepanjang perjalanan, sukarelawan seperti Olga Melnikova merawat wanita kekurangan gizi dan anak-anak yang tiba tanpa kekuatan untuk menangis. Banyak anak kecil jatuh dari kenderaan pada guncangan kecil dan beberapa ditemukan sudah tidak bernyawa. Para penyintas ditawarkan minuman panas, selimut, dan bantuan asas. Kadang-kadang, sedikit teh dan beberapa biskut cukup untuk menghidupkan mereka kembali sementara waktu. Kereta api yang berangkat dari tepi timur mengangkut baik yang hidup maupun yang mati. Petugas kesihatan mengetuk kompartemen untuk mengeluarkan mayat sebelum meneruskan perjalanan. Walaupun berisiko, ribuan mendaftar setiap hari dengan harapan untuk dievakuasi. Baru pada separuh kedua Februari peningkatan dalam pengedaran dalaman mulai terlihat. Kemunculan sausage dan daging olahan di beberapa kedai bertujuan untuk meredakan ketidakpuasan. Namun kritikan tidak berhenti. Beberapa anggota parti menyatakan ketidaksetujuan mereka dengan pengurusan. Artis Ivan Gruzdev mengecam penyembunyian makanan dan pelukis Anna Ostromova secara terbuka menyatakan kemarahannya terhadap prioritas pengedaran. Berbeza dengan keluhan-keluhan ini, muncul tindakan yang mencerminkan keinginan untuk melawan. Anatoly Molchanov menyebutkan bahawa bahkan di tengah dingin dan kekurangan, beberapa tiba-tiba mendapatkan kembali kekuatan. Olga Simanovskaya, seorang guru di asrama anak-anak, menciptakan rutinitas membaca dan puisi yang mulai diikuti anak-anak dengan antusias. Walaupun keletihan, pengulangan kebiasaan ini memberi mereka ilusi normalitas. Dr. Mikhail Chernorutsky, yang merawat pesakit paling parah, memperhatikan bahawa mereka yang mempertahankan pemikiran positif atau berpegang pada harapan kecil menunjukkan daya tahan yang lebih besar. Contohnya adalah kasus Tanya Utkina, seorang gadis yang berjaya mengatasi ambang keruntuhan setelah berpegang pada ingatan adiknya.
Dari studio radio dalam kondisi minimum, Olga Bergholz membacakan puisi dengan suara lemah namun tegas. Walaupun suaminya meninggal dunia akibat kelaparan, dia terus bersiaran. Kata-katanya seringkali satu-satunya pesan penghiburan bagi banyak orang, menjaga hubungan emosi antara warga tetap hidup. Artis muda Elena Martila yang sedang dalam pemulihan memutuskan untuk melukis potret diri pada saat kelemahan ekstrem. Dia menganggap usahanya sebagai penegasan kehidupan. Beberapa hari kemudian, dia mulai menunjukkan tanda-tanda pemulihan. Yang lain, seperti Alexandra Ivanova, memfokuskan tenaga mereka untuk membantu jiran yang sakit. Andrei Krukov, seorang penyintas evakuasi yang gagal, mengabdikan dirinya untuk membangun kembali sedikit yang tersisa dari rumahnya untuk melindungi keluarganya. Peter Tsvetkov, seorang anak berusia 5 tahun, menerima sepotong roti dengan gula dari ibunya. Walaupun dia tidak dapat mengunyah, rasa manis makanan itu memicu percikan reaksi dalam dirinya. Tindakan sederhana itu melambangkan apa yang ribuan penduduk cuba lakukan setiap hari, bertahan sedikit lebih lama. Sementara artileri Jerman tidak berhenti dan bekalan terus tidak mencukupi, kota itu tetap berdiri. Jalan di atas ais bukanlah keselamatan yang terjamin, tetapi menawarkan kemungkinan. Di sekitarnya, tindakan keberanian, pengorbanan, dan ketegasan terjalin dalam jalinan kompleks kelangsungan hidup yang mendefinisikan musim dingin itu. Antara bulan Maret dan Agustus tahun 1942, pembersihan, kawalan sanitasi, dan pengaktifan semula budaya. Pada suatu pagi yang dingin di akhir Februari tahun 1942, Lydia Okhapkina berjalan di tepi sungai Neva, menerobos salji yang ditiup angin. Apa yang dulunya adalah kota yang ramai, kini menunjukkan bangunan-bangunan yang separuh musnah dengan tingkap-tingkap pecah dan lubang-lubang hitam seperti rongga mata kosong. Beberapa bangunan, walaupun sebahagiannya runtuh, masih dihuni. Di salah satunya, kebakaran telah berkobar selama 3 hari, diduga disebabkan oleh pemanas improvisasi. Di sekitarnya tertumpuk perabot dan barang-barang pribadi yang diselamatkan dari api. Nevsky Prospekt, arteri utama Leningrad, tampak tertutup salji dengan hampir tidak ada pejalan kaki atau pengangkutan. Bangunan-bangunan rosak dan ditutup, sementara trolebus dan tram tergeletak lesu di bawah lapisan putih. Elena Martila menggambarkan pemandangan ini sebagai keheningan mutlak, hanya terganggu oleh denyutan jauh metronom yang keluar dari pembesar suara yang tergantung di sudut-sudut. Bunyi yang berterusan itu membangkitkan irama kehidupan sebuah kota yang menolak untuk menyerah. Askar Tentara Merah Sergei Milyaev, ketika mengunjungi Leningrad, menemukan sebuah kota yang diliputi duka. Jalan-jalan gelap, mayat-mayat yang terlihat, dan keheningan yang menusuk. Namun, dia melihat di wajah-wajah penduduk yang kurus kering sebuah tekad yang tidak dapat dirusakkan. Walaupun kisah-kisah mengerikan yang dia dengar, dia merasa bahawa Leningrad sedang berjuang untuk tetap hidup. Pada 18 Februari, Nikolai Gorshkov mencatat munculnya penyakit pencernaan, termasuk cirit-birit kronik di kalangan penduduk yang sudah lemah. Kes tifus dilaporkan diperburuk oleh kekurangan kebersihan dan sabun yang pengedarannya telah dihentikan pada bulan itu. Kuarantin diumumkan kerana risiko penyebaran. Tidak lama kemudian epidemik disentri muncul. Nadia Makarova dalam surat yang cemas menceritakan kehilangan ibunya dan 2 anaknya dalam beberapa hari. Dia menggambarkan kehancuran penyakit yang disebabkan oleh kombinasi malnutrisi ekstrim dan pencemaran air, diperburuk setelah keruntuhan sistem pembetungan. Anna Ostromova memperkirakan antara 20.000 dan 25.000 kematian setiap hari. Olga Frydenberg meringkaskannya sebagai gelombang kematian yang tidak terkawal. Slavik, seorang pemuda, menulis kepada bibinya menceritakan bagaimana kini bom dan kelaparan ditambah dengan jangkitan. Ayah Dmitri Likhachev meninggal dunia pada 2 Mac. Ketika memindahkan mayatnya, dia menyaksikan truk-truk penuh dengan mayat beku, beberapa berdiri, seolah-olah mereka membeku dalam tindakan. Kuburan massal semakin banyak digali oleh ekskavator.
Makarova berjaya menguburkan ibunya di samping anak-anaknya, membayar dengan sedikit makanan yang dimilikinya. Para penggali kubur, letih dan kewalahan, melemparkan mayat tanpa memperhatikan. Ivan Yakushin melihat bagaimana mayat pamannya dikeluarkan dari keranda improvisasi dan dilemparkan ke atas tumpukan orang mati. Sofia Buryakova melihat bagaimana pekerja menginjak mayat ketika meletakkan orang mati baru, dan ketika keluar dari kuburan, dia berpapasan dengan mayat seorang lelaki beku dengan rokok di mulutnya, menunjuk ke arah kuburan. Penderitaan membawa beberapa orang ke ambang kegilaan. Makarova takut kehilangan semua anaknya dan merasa di batas kemampuannya. Kanibalisme muncul kembali. Valentina Rothman, berusia 12 tahun, menemukan mayat dengan bahagian tubuh yang dimutilasi ketika mengeluarkannya dari rumah-rumah yang ditinggalkan. Beberapa dilemparkan dari tingkap kerana tidak dapat diturunkan, pecah ketika membentur tanah beku. Viktor Kozlov menceritakan bahawa anggota tubuh manusia yang dipotong, payudara yang dicabut dan sisa-sisa di tong sampah muncul. Natalia Stroganova, berusia 7 tahun, ingat melihat kereta luncur yang penuh dengan mayat yang diikat, dengan anggota tubuh yang menjulur keluar. Sejak Oktober tahun sebelumnya, Komando Jerman telah memberi amaran tentang risiko epidemik dan memutuskan untuk mengepung kota hingga menyebabkan kematiannya. Pada 18 Februari, kemunculan cacar disahkan, sesuatu yang juga dicatat oleh Gorshkov pada hari yang sama. Hitler secara pribadi berkomentar tentang kanibalisme di Leningrad, dan propaganda Jerman bahkan menyatakan bahawa penduduknya makan jeli yang dibuat dari gam dan daging manusia. Kota itu, menurut mereka, hilang. Evgeny Monyushko memberi amaran bahawa dengan pencairan salji, kotoran dan mayat yang terkubur di bawah salji akan menyebarkan penyakit. Vera Inber menulis tentang ketakutan akan kemajuan tifus dan kemungkinan seluruh kota menyerah. Pada 8 Mac, kempen pembersihan di kota dimulakan, dipimpin oleh wanita. Pada 15 Mac, lebih dari 100.000 orang telah bergabung dalam usaha tersebut. Seorang wartawan menggambarkan bagaimana para jiran membawa penyapu, sekop, atau kereta luncur anak-anak untuk membuang sampah. Tikhonov membandingkan prestasi ini dengan pekerjaan Hercules. Kira Petrovskaya ingat bagaimana, walaupun tubuhnya lemah, ribuan orang bergabung untuk membersihkan ais, salji dan sisa-sisa. Elena Martila cuba membersihkan sebuah alun-alun dengan remaja lain, tanpa alat yang sesuai. Keraguan awal memberi jalan kepada komitmen umum. Pihak berkuasa bagaimanapun bertindak balas dengan keras. Seorang wanita tua ditangkap kerana tidak hadir pada hari kedua. Kemarahan terhadap para pegawai meningkat. Lydia Tager, pengarah Akademi Balet, memakai pakaian mewah yang diperoleh melalui pertukaran makanan. Dengan ancaman mencabut buku ransum, dia memaksa murid-muridnya yang kelaparan untuk bekerja membersihkan. Pada 26 Mac, sebuah kenyataan rasmi menunjukkan bahawa kurang daripada separuh bangunan telah dibersihkan. Dmitry Likachev mendapati bahawa penduduk sangat letih sehingga mereka hampir tidak dapat mengangkat sekop. Ketika mengunjungi Smolny, dia merasakan kontrasnya. Pegawai yang cukup makan dalam suasana yang berbau makanan panas. Walaupun begitu, suasana mulai berubah. Kita menyatakan perang terhadap sampah, kata Martila. Perpustakaan awam tetap dibuka. Para pekerjanya bersenjatakan potongan kayu yang menyala, mencari buku di antara tumpukan. Para pembaca meminta karya mengenai pelbagai topik, dari penyakit hingga kesusasteraan klasik. Martila menggambarkan wajah-wajah mereka yang terus membaca dan mendedikasikan karyanya kepada para pustakawan. Museum Hermitage juga turut serta dalam pembersihan. Ketua pengawalnya, Pavel Gubchevsky, mengatur pasukan wanita tua yang, walaupun usia mereka, menyingkirkan puing-puing dan menjaga bilik-bilik museum. Melihat mereka bekerja, yang lain bergabung. Pada 27 Mac, Inber menulis tentang besarnya tugas. Tumpukan sampah, bongkahan ais, dan air beku menutupi kota. Namun, semangat kolektif baru terasa. Fima Ozerkin, berusia 11 tahun, dengan bangga menceritakan bahawa dia telah membersihkan tumpukan salji bersama seorang teman. Vera Inber terharu melihat trotoar yang bersih di dermaga.
Seorang wanita kelaparan merenungkan aspal yang baru saja dia buka dan setelah berhenti sejenak, melanjutkan pekerjaannya. Transformasi juga meluas ke bidang kesehatan. Kampen vaksinasi, pengedaran vitamin C yang diperoleh dari pohon pinus, dan pada 15 April kembalinya tram. Di rumah sakit tempat Vera Pavlova bekerja, para pesakit ketika mendengar bunyi loceng tram, bangun dengan susah payah merayakan tanda kehidupan. Bagi banyak orang, bunyi itu menandakan permulaan tahap baru. Pada hari yang sama, Vladimir Zand berhenti memasukkan tali dalam lukisannya tentang kota. Kini, dia menunjukkan tram yang sedang berjalan dan menulis, "Kota ini sedang bangkit kembali." Seorang tahanan Jerman mengaku bahawa dia kehilangan kepercayaan kepada Hitler ketika mendengar tram beroperasi pada 15 April. Tetapi para askar di barisan depan masih menghadapi kondisi ekstrem. Di hulu Sungai Neva, sebuah unit kecil bertahan sejak musim dingin, terpencil dan tanpa komunikasi. Alexander Sokolov dipilih untuk menyeberangi sungai dan meminta bala bantuan. Walaupun dia berjaya, dia menerima perintah untuk bertahan hingga Mei. Pada 27 April mereka diusir oleh musuh. Di padang Mars, kentang dan kubis ditanam. Penduduk mengumpulkan herba liar. Igor Chaiko menggambarkan anak-anak berkongsi rumpun di balik pagar. Kota itu bangun dari mimpi buruk musim dingin. Veronika Nikandorova pergi bersama abangnya mencari makanan di antara ladang ranjau. Mereka mengumpulkan wortel dan kubis yang mereka bawa pulang untuk membuat sup. Alexander Fadiev menemukan anak-anak yang tidak berbicara atau bermain. Di sebuah taman kanak-kanak, dia melihat seorang gadis menyimpan sebagian rotinya untuk mengingat ibunya. Tanya Savicheva dalam diarinya, mencatat kematian semua keluarganya. Pada akhirnya dia menulis, hanya Tanya yang tersisa. Elena Martila mengenalnya. Tanya berpegang pada tanaman layu yang mengingatkannya pada keluarganya. Dia berayun di sampingnya, terperangkap dalam keadaan tidak sadar. Nina Zakarina, seorang guru, mulai memperhatikan suasana yang berbeza. Pada 6 Mei dia memasak bunga dandelion dan pada 10 dia merayakan keteraturan tram. Likhachev menanam lobak di atas meja terbalik di samping jendela. Walaupun pengeboman berterusan, kehidupan kembali berjalan. Zakharina mengevakuasi anak-anak melalui Tasik Ladoga, tetapi melihat ledakan menghantam kapal. Topi-topi mengapung ke tepi pantai. Pada 29 Mei, di antara howitzer, musim semi tetap bertahan. Keesokan harinya, wanita-wanita duduk di bangku atau membuka tingkap. Beberapa memakai riasan. Inber melihat pohon lemon mekar di kebun raya. Bau busuk yang berterusan diredam oleh aromanya. Pada bulan Jun, Igor Chaiko menemukan harapan dalam alam. Dia mengumpulkan herba dan bunga, merasa diberi makan oleh bumi. Alexandra Amosova juga merasakan dorongan untuk mencium tanah yang memberi mereka makanan. Budaya berubah menjadi penyelamat. Orang-orang menukar makanan mereka dengan tiket konser. Galina Vishnevskaya bernyanyi di opera dan menggambarkan penonton dengan mantel dan nafas yang terlihat di ruangan yang dingin. Igor Chaiko menikmati konser. Babinskaya merayakan pembukaan kembali bioskop dan taman musik. Pavel Gubchevsky, yang sebelumnya acuh tak acuh, kini menghargai usaha di balik setiap pertunjukan. Pada bulan Julai, Peter Kotelnikov mengunjungi pameran lukisan. Dia kagum bahawa walaupun dikepung mereka mengadakan pameran seni. Maria Yudina menekankan hubungan antara artis dan penonton sebagai penawar terhadap kengerian. Alexandra Ivanova, setelah kehilangan keluarganya, memimpin paduan suara 40 suara untuk para askar. Lydia Tager, sebaliknya, mengadakan konser untuk elit, memaksa penari yang sakit untuk tampil. Di rumah sakit, Alochka Ivanova, berusia 9 tahun, menari Kematian Angsa untuk yang terluka. Tanpa musik, dia bersenandung melodi sambil terhuyung-huyung. Dengan susah payah, dia menyelesaikan penampilannya dan pengsan di tengah tepukan tangan. Pada bulan Mac, Karl Eliasberg memutuskan untuk memainkan simfoni ke-7 Shostakovich di kota yang dikepung. Dengan pemuzik yang kelaparan, dia memulakan latihan. Bala bantuan diperlukan, bahkan dari barisan depan. Dengan disiplin dan ketekunan, dia mengumpulkan orkestra yang mampu berlatih di filharmoni.
Pada 9 Ogos, dia tampil di hadapan penonton yang terdiri dari askar dan warga sipil. Simfoni itu juga disiarkan melalui radio. Para pendengar, di parit dan di rumah, terharu. Ruangan berdiri untuk bertepuk tangan. Elias Berg terharu menerima sejambak bunga dari seorang gadis kecil. Kota itu, sekali lagi, bertahan melalui musik. Dari pertahanan ke kemajuan, Govorov dan pembukaan koridor Ladoga. Pada awal April tahun 1942, Barisan Leningrad menerima Lieutenant General Leonid Govorov sebagai komandan baru. Pemilihannya menarik perhatian kerana dia tidak menonjol kerana gerakan besar atau kehadiran yang menakutkan. Bersifat pendiam dan gerak-geri yang sedikit, dia sering melontarkan kata pemalas, hampir seperti tik, kebiasaan yang diwarisi dari hari-harinya di tentera Tsar. Walaupun dia mungkin tampak jauh, dia menunjukkan kepedulian yang berterusan terhadap pasukannya. Berusia 45 tahun dan memiliki kerjaya yang cemerlang dalam artileri, Govorov telah mengambil bahagian dalam Perang Saudara Rusia, pertama di pihak putih dan kemudian di pihak merah, memenangi Orde Bendera Merah atas pertahanannya di Crimea. Pengalamannya semakin kukuh dalam Perang Musim Dingin melawan Finland, di mana dia memimpin pengeboman yang memecah garis Mannerheim dan kemudian dalam pertahanan Moskow. Walaupun profil teknikalnya, dia tidak bergabung dengan Parti Komunis hingga pertengahan tahun 1942. Kedatangannya bertepatan dengan situasi yang putus asa. Pasukan Soviet di Leningrad menderita kelaparan, penyakit dan moral yang sangat rendah. Sementara itu, musuh semakin kuat. Kumpulan tentera utara kini di bawah komando Jenderal Georg Kuchler sedang mempersiapkan serangan udara besar. Pada 5 April, ulang tahun kemenangan Alexander Nevsky, Luftwaffe melancarkan serangan besar-besaran yang disebut Operasi Serangan Ais. Uji kaji yang teliti telah dilakukan untuk mengenal pasti kapal-kapal Soviet yang terperangkap dalam ais dan kedudukan tepat mereka. Walaupun usaha Govorov untuk memperkuat pertahanan, serangan itu menyebabkan kerosakan teruk pada armada Baltik. Hampir pada masa yang sama, serangan Soviet di Lyuban gagal, meninggalkan tentera kejutan kedua yang terdedah, yang dikepung dan dimusnahkan. Setelah penangkapan komandannya, Andrei Vlasov, Hitler menaikkan pangkat Kuchler menjadi marsekal lapangan. Berikutan bencana itu, Govorov menyimpulkan bahawa jumlah korban Soviet yang tinggi disebabkan oleh serangan yang tidak terkoordinasi dengan baik dan tanpa sokongan artileri yang mencukupi. Sebagai tindak balas, dia meningkatkan simpanan amunisi, memperbaiki titik pemerhatian dan 3 kali ganda jumlah howitzer per bateri. Dia juga menentang keras untuk melancarkan semula serangan seperti di kepala jambatan Nevsky yang dianggapnya sebagai pengorbanan yang tidak perlu. Pada 9 Ogos, sebelum konsert Simfoni ke-7 Shostakovich di Philharmoni, Govorov memerintahkan pengeboman hebat untuk meneutralkan artileri Jerman dan mengelakkan gangguan. Dia mengatur agar musik itu disiarkan semula untuk askar Soviet dan pasukan musuh. Sementara itu, di selatan barisan timur, kejatuhan Sevastopol mendorong Erich von Manstein untuk mempersiapkan serangan terhadap Leningrad. Rancangannya adalah untuk menembusi dari selatan mengepung kota dan mengasingkannya sepenuhnya. Serangan itu dirancang untuk bulan Ogos. Menghadapi risiko ini, Komando Tinggi Soviet meluluskan strategi alternatif, melancarkan serangan di timur Tasik Ladoga untuk memecahkan pengepungan. Govorov akan menyerang dari Neva, sementara barisan lain akan menyerang dari timur. Pada 27 Ogos, sementara Manstein menganalisis kota dari selatan, artileri Soviet melepaskan tembakan dan memulakan operasi. Serangan Soviet dari kedua-dua sisi koridor memperoleh wilayah, mengurangkan jarak antara pasukan mereka menjadi kurang dari 7 kilometer. Terkejut, Hitler memerintahkan Manstein untuk mengambil alih kawalan penuh sektor dan membatalkan serangan terhadap Leningrad. Pada bulan September, pertempuran berterusan di kawasan Paya. Walaupun Wehrmacht bertahan, ancaman langsung terhadap kota telah hilang. Govorov mengukuhkan pendekatannya berdasarkan artileri berketepatan tinggi untuk melemahkan musuh. Salah satu kemajuan yang paling ketara adalah penggunaan umpan.
Bateri Soviet menembak dengan tujuan untuk memprovokasi tembakan musuh dan mengesan kedudukan mereka. Salah satu operasi ini yang dipimpin oleh Letnan Amelichev di Bukit Pulkovo memungkinkan penemuan 16 bateri Jerman. Secara selari, pertempuran Stalingrad menumpukan perhatian negara. Pada 19 November, serangan balas Soviet mengepung tentera ke-6 Jerman. Berita itu diterima dengan semangat di Leningrad, menghidupkan kembali semangat penduduk. Pemindahan Manstein ke selatan untuk membantu Stalingrad melegakan tekanan ke atas Leningrad. Bekalan tenaga bertambah baik berkat saluran paip yang dipasang di bawah Tasik Ladoga. Pada bulan Desember, warga mengingat kengerian tahun sebelumnya dengan harapan yang diperbaharui. Di teater komedi musikal, karya Lautan Luas dipentaskan. Walaupun terjadi serangan semasa pertunjukan, para pelakon dan penonton memutuskan untuk meneruskan dalam gerakan simbolik perlawanan. Pada awal Januari tahun 1943, Goforov telah siap dengan rancangan untuk memecahkan pengepungan, Operasi Kilat. Pasukan dilatih di medan khas yang meniru medan musuh. Artileri diselaraskan di medan tembak khusus. Pada 12 Januari, serangan bermula dengan pengeboman besar-besaran, diikuti oleh penyeberangan Neva oleh pasukan Soviet. Kereta kebal dihantar di atas rel kayu yang diperkuat dan 2 kepala jambatan didirikan. Walaupun Jerman bertahan dari Bukit Sinyavino, Soviet berjaya maju. Georgi Zhukov, yang kini menjadi marsekal, cuba menekan komando untuk menyerang bukit secara langsung. General Simonyak menolak untuk melaksanakan perintah yang dianggapnya sebagai bunuh diri dan disokong oleh Goforov yang memilih untuk mengepung kedudukan musuh. Pada 15 Januari, Brigade Ski menyerang Schlisselburg dari timur. Pertempuran semakin sengit di koloni pekerja nombor 5. Akhirnya, pada 18 Januari, pasukan Soviet berjaya menghubungkan kedua-dua barisan. Pada malam itu, radio mengumumkan berakhirnya pengepungan. Leningrad merayakan di jalanan. Puisi, pidato, dan musik memenuhi kota. 17 bulan telah berlalu, tetapi pemecahan blokade menandakan titik perubahan. Namun, pertempuran untuk Leningrad belum berakhir. Jurang yang terbuka tidak bermakna pembebasan definitif, tetapi untuk pertama kalinya, kota itu bernafas. Penutup pengepungan dan permulaan pembinaan semula. Pada 18 Januari tahun 1943, pasukan Soviet berjaya memecahkan pengasingan yang selama berbulan-bulan telah memisahkan Leningrad dari seluruh negara. Operasi ini, hasil usaha Tentera Merah, merupakan kemenangan yang lama ditunggu-tunggu oleh penduduk. Kegembiraan meluas. Walaupun pertempuran tidak berhenti, pasukan Jerman masih menduduki kedudukan utama di sekitar kota. Serangan itu gagal mengusir musuh sepenuhnya. Pasukan Hitler mempertahankan kawalan atas perimeter pertahanan yang luas, yang dikenali sebagai Tambak Utara, yang membentang dari Pulkovo hingga Novgorod. Garis ini, sepanjang lebih dari 150 km, diperkuat dengan ranjau, parit, dan benteng. Mengatasinya memerlukan usaha yang besar dalam sumber daya dan personel. Sementara itu, Tentera Merah fokus untuk mengukuhkan akses yang telah dipulihkan. Dalam waktu kurang dari 20 hari, sebuah jalan dan jalur kereta api dibangun yang melintasi Sungai Neva melalui jambatan improvisasi yang memungkinkan masuknya bekalan. Walaupun pengeboman dan pengawasan musuh yang berterusan, kereta api dan trak yang beroperasi terutama pada malam hari berjaya membekalkan kota. Konvoi kereta api pertama tiba di Leningrad pada 6 Februari. Namun, laluan itu masih sangat rentan. Jambatan di atas Neva menjadi sasaran berterusan bagi pesawat Jerman. Pada 9 Februari, sekumpulan penerbang Soviet berjaya mempertahankan struktur dari serangan pengebom musuh. Atas perintah Stalin, penapisan diperketat. Rujukan awam terhadap penderitaan yang disebabkan oleh pengepungan, terutama kelaparan, tidak dibenarkan. Penyair Olga Bergoltz yang diundang untuk berucap di radio dari Moskow diperingatkan bahawa dia harus fokus pada kepahlawanan penduduk dan mengelakkan sebarang sebutan mengenai kelaparan. Walaupun sekatan suasana pemulihan terasa dengan kedatangan musim bunga, tanda-tanda harapan muncul. Pada 3 Mac, Igor Chaiko menulis bahawa walaupun perang masih berlanjut, dia merasa dapat mengatasi segala kesulitan.
Walaupun di bawah ancaman howitzer, penduduk kembali ke rutin mereka. Dalam sebuah konser yang terganggu oleh tembakan anti pesawat, tidak ada yang meninggalkan ruangan. Kebun-kebun kota kembali menjadi penting. Anak-anak bekerja sama dalam bercucuk tanam. Inna Bityugova, seorang gadis muda yang gemar melukis, menciptakan cerita bergambar di mana sayur-sayuran yang dipersonifikasikan membantu yang memerlukan dan menyemangati para askar. Kemajuan Soviet selama musim panas tahun 1943 memperkuat semangat. Dengan mundurnya Jerman dari Ukraina dan selatan Rusia, persepsi akan perubahan definitif semakin meningkat. Di Leningrad, kucing diperkenalkan kembali untuk mengawal wabak tikus, simbol pemulihan. Beberapa haiwan ini diangkut dengan kereta api dari wilayah lain. Namun, artileri Jerman meningkatkan serangan mereka terhadap sasaran awam, termasuk perhentian tram. Kehilangan nyawa dan kehancuran sangat besar. Di tengah kesedihan, penduduk memperkuat ikatan komuniti mereka. Banyak pemuda mencatat dalam diari dan surat perasaan persatuan yang dihasilkan oleh pengepungan. Perlawanan dianggap sebagai bagian dari takdir kolektif negara. Untuk membebaskan kota sepenuhnya, Jenderal Govorov merancang serangan berganda. Unit-unit dimobilisasi menuju kepala jambatan selatan dan barat. Memanfaatkan keteguhan tanah pada musim dingin, serangan itu direncanakan untuk bulan-bulan pertama tahun 1944. Seiring dengan itu, naratif rasmi yang berpusatkan perpaduan dan kepimpinan Govorov disusun. Segala yang tidak selaras dengan visi itu ditapis. Diari dan pementasan teater dirampas. Beberapa pengarang ditangkap. Pada 5 November tahun 1943, persiapan bermula. Di bawah pengawasan langsung Govorov, sejumlah besar artileri berat, mortar, dan roket dikumpulkan. Kuchler, sebaliknya, memerintahkan evakuasi penduduk awam dari timur garis pertahanannya mengantisipasi penarikan mundur. Ketika tanah mengeras akibat frost, pada Januari tahun 1944, perintah serangan diberikan. Pada 15 Januari, pengeboman besar-besaran bermula, yang terbesar yang pernah tercatat di kota itu. Intensiti tembakan menjelaskan bahawa operasi terakhir telah dimulai. Pada hari-hari berikutnya, pasukan Soviet merebut kembali banyak tempat, termasuk Pushkin dan Pavlovsk. Pasukan Jerman yang kalah jumlah memulakan penarikan mundur mereka. Pada 27 Januari, Leningrad secara rasmi dibebaskan setelah lebih dari 2 tahun pengepungan. Kota itu merayakan dengan bunga api dan tembakan artileri. Lampu kapal-kapal Soviet menerangi monumen-monumen. Walaupun dingin, para warga keluar ke jalanan, terharu dengan berakhirnya blokade. Kehidupan perlahan-lahan kembali normal. Bagi banyak orang, berjalan tanpa takut akan howitzer adalah pengalaman baru. Anak-anak bermain di jalanan, bilik-bilik dengan tingkap menghadap matahari kembali digunakan. Secara serentak, versi rasmi pengepungan dikukuhkan, sebuah kota bersatu, dipimpin oleh pihak berkuasanya, kesakitan individu dan perpecahan dalaman dihilangkan. Kritikan dengan cepat ditindas. Selama pengepungan, rejim menindas semua pembangkangan. Dalam operasi yang sangat luas, penulis pamflet yang ditandatangani sebagai pemberontak dicari. Pada Desember tahun 1943, Sergei Luskov, seorang pekerja tempatan, ditangkap dan mengaku telah menulis semuanya. Bahkan pemerhati asing memperhatikan perbezaan antara penduduk biasa dan pegawai parti. Sementara banyak yang bertahan hidup dengan ransum minimum, kalangan rasmi mempertahankan beberapa hak istimewa. Ini memperburuk ketidakpercayaan terhadap para pemimpin. Walaupun begitu, kota itu terus maju. Pada Mac tahun 1944, ketika peta Jerman ditangkap, ditemukan bahawa antara sasaran mereka adalah sekolah, rumah sakit dan muzium. Pada bulan Julai, Tentera Merah mencapai bekas sempadan dengan Finland. Pada bulan yang sama, Govorov dinaikkan pangkat menjadi Marsekal Kesatuan Soviet. Setelah penarikan mundur Finland, beberapa penduduk kembali ke rumah mereka. Banyak yang menemukan reruntuhan yang ditumbuhi tumbuh-tumbuhan. Nostalgia tidak dapat dielakkan. Tahanan perang Jerman dipekerjakan dalam tugas pembinaan semula.
Di sektor-sektor yang masih kosong, kota itu tampak tergantung antara ingatan dan pemulihan. Setiap petang, para tahanan dikawal melalui jalan-jalan utama. Penduduk mengamati mereka dalam diam. Tidak ada penghinaan atau kekerasan. Keheningan kolektif itu mengungkapkan sesuatu yang lebih dalam. Campuran duka, kepasrahan, dan kepastian bahawa tidak ada pembalasan yang akan mengimbangi apa yang telah dialami. Dengan demikian, para warga Leningrad mulai membangun kembali. Melalui penderitaan bersama dan ketekunan, kota itu memulai jalan kembali ke kehidupan, meninggalkan babak paling gelap dalam sejarah terkininya. Pengepungan Leningrad adalah operasi blokade total yang berpanjangan, di mana pasukan Jerman berusaha menaklukkan kota dengan kelaparan dan pengasingan. Selama hampir 900 hari, penduduk menghadapi suhu ekstrim, kekurangan makanan, penyakit, pengeboman, dan gangguan perkhidmatan asas. Negara gagal menjamin keselamatan dan bekalan, dan penduduk harus menyesuaikan diri untuk bertahan hidup. Catatan yang digunakan dalam dokumentari ini menunjukkan kehidupan sehari-hari selama pengepungan. Fakta-fakta sulit tidak disembunyikan. Ada keputusasaan, pencurian, kekerasan, dan kematian akibat kelaparan. Ada juga tindakan sokongan antara jiran, kerja kolektif, dan tindakan organisasi untuk mengekalkan fungsi asas tertentu di kawasan kejiranan seperti pengedaran makanan, pembersihan jalanan, dan penjagaan anak-anak. Ketahanan kota bukan hasil strategi terpusat, tetapi usaha ribuan orang yang terus melakukan yang terbaik untuk tetap hidup. Pemulihan tidak segera. Banyak kawasan menjadi reruntuhan dan sebahagian besar penduduk terjejas secara fizikal dan mental. Setelah pembebasan, proses pembinaan semula bermula yang ditandai dengan keheningan mengenai apa yang telah dialami, penapisan dan penyebaran versi rasmi yang menghilangkan banyak pengalaman. Dokumentari ini berusaha untuk menunjukkan fakta dari sudut pandang yang berbeza, berdasarkan kesaksian dan dokumen dari zaman itu, tanpa menghilangkan kesan sebenar pengepungan terhadap orang-orang yang mengalaminya.